Assalamualaikum dan salam sejahtera. So hari ini saya bercadang ingin membuat sedikit review berkenaan dengan motosikal ni. Motosikal iaitu Suzuki GSX 1250 FA, which is daripada GSX Streamline. So motosikal ini didesain khas untuk long distance touring. So motor ini kalau kita tengok kan, dia agak sporty. Okey, agak sporty kalau dibanding dengan GSX R tu 750 600 1000. Model tu lebih kepada sport. So this one dia nak kata falling pada touring pun tak juga, kepada sport pun tak juga. So dia in between. Okey, so in between di antara sport dan juga touring. Okey, so model ni, motosikal ni saya beli pada awal tahun 2020. So boleh dikatakan okey, model ni agak rare jugalah di Malaysia. Setahu saya GSX 1250 FA ni, kata saya di dalam Malaysia ni hanya ada lebih kurang 8 biji. 8 biji yang dibawa masuk oleh Suzuki Malaysia untuk dijual dalam local market. Saya pun dapat tahu juga daripada sumber yang terdapat daripada kenalan, dan actually permulaannya model ni dibawa masuk ke dalam Malaysia untuk kegunaan polis trafik. Tapi mungkin spesifikasi tertentu yang tidak memenuhi syarat menyebabkan model ni di-cancelkan untuk dibawa ke sebagai motor polis. So model ni untuk local Japan punya market, dia dikenali sebagai Bandit 1250F untuk dia daripada Bandit punya Streamline. So untuk yang full cowl macam ni, full fairing, dia untuk yang model export punya dia tak lagi dikenali sebagai Bandit, dia dikenali sebagai GSX line. Okay, so mostly Bandit dia yang model naked tu kita memang kategorikan dia under Bandit. So once Bandit being fairing like this, so we call it as GSX Streamline. Okay. Antara luxury parts yang ada pada motosikal ni ialah, as you can see dekat dia punya caliper disc ni, caliper brake ni, dia ABS. Okay, dia menggunakan typical conventional fork, bukan yang kebiasaan yang USD fork yang kebanyakan superbike pakai tu. Model ni hanya memakai typical conventional fork saja. Maybe disebabkan oleh function dia tidak memerlukan untuk rebound ataupun maksudnya memang kita hanya pakai untuk adjust preload saja untuk front fork. Begitu juga untuk yang monoshock di belakang ni memang dari jenis yang biasa, hanya boleh kita adjust dia punya preload saja. Okay. Then di belakang ni juga, brake belakang ni kita dapati memang dilengkapi dengan ABS system. So this ABS system is quite luxury lah for the bike. Tapi untuk yang model akhir ni boleh katakan mostly yang motosikal yang latest memang dilengkapi dengan ABS lah. Okay. Alright. So okay, kembali kita cerita pada spesifikasi ya. Motor ini bersesaran asalnya 1255 cc, berkuasa kuda iaitu horsepower lebih kurang dalam by default is 100 lah, tapi sis pakai yang aftermarket exhaust dan juga untuk dia punya air filter, masukkan yang aftermarket racing punya, which is based on previous owner, daripada 100 horsepower dia dah meningkat menjadi 116 horsepower. Okay. So the most impressive pasal motor ni ialah berkaitan dengan torque motosikal ni. Dia tak silap saya lebih kurang 104 Nm pada RPM 3500. Memang quite low lah. Maksudnya RPM 3500 kita dapat maksimum 104 Nm torque tu. Satu lagi sebab cc dia besar, sebab 1220 cc kan. What do you expect? That kind of cc, so memang dia punya torque memang powerful lah. Okay. Bila torque macam tu, so dia punya
nak speed tu, nak naikkan speed sehingga 200 km sejam ke atas tu, boleh katakan dalam beberapa saat saja, tak sampai seminit pun boleh ram. Based on my first experience lah. Okay, so yeah, this exhaust is aftermarket exhaust. Memang boleh katakan memang the best lah. Dia punya torque pun memang pergi, maksudnya dia punya engine tu memang lawas lah. Okay, and then other things, okey, berkaitan dengan berat motosikal ni, berat kosong tanpa fuel so dianggarkan lebih kurang dalam 240 kg macam tu lah. So berat dia dengan fuel full tank, dia boleh cecah dalam 252 macam tu lah kilogram. Tapi actually berat motosikal ni is okay, because lagi berat ia punya motosikal, lagi stabil bila you high speed. That is a thing, advantage that been given to the heaviest bike. So you nak exceed you nak stable in the top speed tu is a good thing lah once the motosikal is berat. Okay, alright. So ada aksesori yang dipasang pada motosikal ialah di belakang lah, top box, dan dia ada juga side box Pioneer ni, tapi saya tak pakai untuk normal punya daily commute. Saya tak pakai, untuk long distance saja saya akan pasang. Alright, so apa lagi yang kita boleh discuss? Memang the best lah. Okay, sekali pandang model motosikal ni daripada hadapan ni kita boleh nampak dia punya cutting mirip Hayabusa kan. So memang mirip Hayabusa, cuma Hayabusa dia punya kat sini ni cauldron ni dia agak besar lah, dan juga lagi lebar kalau compare dengan model ni. Okay, memang betul, sekali himbas memang sekali orang tengok macam Hayabusa lah. So dekat sini pun saya, disebabkan mirip Hayabusa, saya ada lekatkan dikit stiker Hayabusa kat sini, tapi it's not Hayabusa actually. Dia hanya sekadar dekor sahaja. Okay, so kita dengar dia punya bunyi engine Okay, saya akan cuba start motor ni. Right. Okay, untuk motor Suzuki ni kita tak boleh simply firing dia punya starting. Macam ni kan, biasa tekan ni tak akan hidup. So apa kita perlu buat ialah perlu grip kan ni, masuk clutch and then press. Alright, that's the way Suzuki kita nak start dia macam tu. Okay, dengar bunyi dia